Pengeluaran khas wang KWSP adalah peluang untuk rakyat bangkit semula selepas terjejas akibat pandemik COVID-19 mahupun bencana. Bagaimanapun, pensyarah keusahawanan Fakulti Perniagaan dan Ekonomi Universiti Malaysia, Prof. Madya Dr. Aida Aris, ia khususnya memberi peluang terutamanya kepada usahawan perusahaan mikro, kecil dan sederhana PMKS. Sebahagian besar daripada mereka ni adalah peniaga mikro, pengusaha industri mikro, sektor mikro dan juga pemain gig ekonomi, ekonomi gig yang tidak mempunyai pendapatan yang tetap. Dan saya kira satu golongan yang tidak harus kita lupakan juga ialah pemain sektor pelancongan, industri pelancongan, terutama yang mikro itu, kerana seperti yang kita tahu 1 April ini, bermula 1 April sempadan negara akan dibuka dan mereka menjangkakan pelancong-pelancong asing akan masuk semula, dan untuk mereka yang mengusahakan homestay contohnya, kesan daripada banjir itu mungkin memudaratkan kemampuan mereka untuk meneruskan operasi homestay ataupun perniagaan homestay itu. Dan kita harap dengan pengeluaran yang terkini yang telah diluluskan ini, ini boleh membantu mereka untuk restart semula perniagaan yang telah terjejas. Bagaimanapun, beliau menyarankan agar pencarum membuat pengeluaran sekiranya betul-betul terdesak. Jelas beliau, aspek jaminan jangka masa panjang perlu turut diambil perhatian agar tidak terbeban pada masa akan datang. Beliau bercakap dalam program Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri.